kita akan main solo duo rank bersama Muhammad Aiman. So yeah, sekarang ni kita tengah tunggu dia on. Dia tengah tukar account Smurf. So mari. Welcome to the stream guys. Don't forget to like and share. I hope you guys enjoy this streaming. So hari ni hari Selasa. So apa korang buat hari Selasa? Ramai yang tak balik kerja lagi ni. So untuk pengetahuan korang semua, aku juga ada buat live stream ini kat YouTube. Kalau korang nak tengok aku live stream kat YouTube, korang boleh search je kat YouTube Azri Chaz, okay? Welcome to the stream, Dailami. Zaf, welcome to the stream. Thank you for the like, Zaf. What's up? What's up? What's up, Zaf? Ha. Welcome to the stream, guys. Thank you for the like, Dailami. Thank you so much. Don't forget to share also this live streaming guys. Sekarang ni kita tengah tunggu Aiman. Dia baru nak on. Afiq Najmudin, welcome to the stream. Ke frame kau full? Ada tak? Sekejap. Frame kita full. Kejap eh guys. Kita kena unfriend beberapa orang. Dah. Waikin. Bye. Abdul Muhaimin Hashim, welcome to the stream, Min. Apa eh? Kita nak share. Thank you for the like, Min. Don't forget to share this streaming. Thank you for the share, Min. Thank you so much. Welcome to the stream, Min. Azri nak join leh ke? Kita orang nak main rank solo duo, Min. Sekarang ni kita orang nak main rank solo duo. So memang dah cukup dua orang lah. What's up, my man? Atau boleh muter lah? Ah, boleh. Let's go. Ha, main edisi apa? Tengok pada tu lah. Kalau rasa aku nak main Mi Fortune kot. Sebab benda tu tengah buff kan. Tapi kau mau. Okay, nice. Okay, gak lah kalau dia combo dengan Leona Nautilus. Leona aku suka skill Leona tapi tu lah. Kalau ni kalau jumpa Morgana, dia tak pun susah sikit. Aku akan ban Morgana every time. Betul takut ni dah. Sebab ni tak main lagi, tak naik lagi. So kita naikkan sikit main sikit, sampai plate dah. Haa, aku pun sekarang tengah goal 4.
promo, kalah promo. Naik kul 3 kalah. Tahu, kau bayang aku menang. Yes. Carry eh. Main satu lagi, aku satu lagi macam malah nak main. Aku main ni sebab main skin MF yang lawa tu. Yang mana? Ultimate. Oh, Ultimate. Sini Ultimate semua ladder tu yang nak main. Okay. Tu yang best tu. Tu macam, oh nak main je. Bahasa waktu normal main MF sakit. Tu kena buff. So aku akan main support Nautilus. Nak tak boleh nak. Kau memang tank ah. Ah aku buat tank. Aku memang main support tank tapi okey kalau kau pandai main tank kan lebih bagus tau. Any one shot tak boleh buat kalau kau orang rapat dengan aku. Any delete any stun pun kau boleh sama dengan aku. Sure dah aku. Dulu masa before tank kena ban, kena sub, kena bawa, kena nerf. Member aku main tank kan support aku, tak boleh mati si aku kat bottom. Kau buat padu. Aku tak pandai timing nak selamatkan tu lah, nak telan ally. Member aku kan, dia nak telan je, cepat-cepat dia makan. Nak telan makan, nak telan makan. Nak kena makan. Life. Aku tak boleh share, tak boleh like tau. Kau pun tak boleh. Kena ban. Aku kena ban lag Facebook. Copyright. Oh, asal tak itu. Tak tahu buat apa. Aku share stream orang je pun. Pelik tapi benar. Hey Dailami, thank you for the share. Thank you so much Dailami. Weh, ID ni tak habis-habis lagi share mission. Apa? Mission tak habis lagi. Cokat. Okay, that's it. Jinx. Pejai, welcome to the stream, Pejai. Eh, kalau Leona ni teruk ni soal ni. Kalau Leona tak boleh ni sebab King boleh kalau dia EU, kalau EU tak lepas. Maybe aku akan go. Thank you for the share, Pejai. Thank you. Seriously, mana ada champion Timur. Direct open kot. I think... GLHF, yeah, Pejai, thank you. Yep. Thank you for the wish. Leona tu. Yep. Di sana tak boleh. So tak boleh baik. Kau mau ada talent pula. Takut ada room. Siapa eh? Dan protect skin ni. Skin white suku. Tak pernah ambil pop pun. Wankin, wankin. Aku buat bosan ni, boleh kerja ke tak pernah buat apa. Pisang. Apa boleh kerja? Kerja medi eh? Tak ada. Aku dah sekarang kerja kedai medi aku je. Bosan di rumah nak buat apa. Fat Zulkifli, welcome to the stream. Thank you for the like. Eh, saya record dia marah.
Apa yang nak buat tadi aku lupa. Nak tukar lagu. Okey. Ah, barang ni kau buat ZK dulu eh. Buat ZK dulu. Buat ZK dulu. Alright. Bukan stone plate dulu. Tak, buat ZK, buat ZK, buat ZK. Alright. Sebab hang nak masuk kan. Ah, kalau sebab kau buat ZK, aku dengan aku hati first dulu. So benda tu akan infect floor dulu. So and dia akan bagi free damage macam kita tengah fight. Oh, okay. Main Vayne sebab takut game ni terbawa late game. So takut late game, short guard tu siapa nak bunuh, tak layan. Faham? Ye, tak payah juga eh. Aku malah nak belajar dulu. Jumpa nama Jogat 98. Azri Chaz macam pernah nampak lah kat league. Ya ke Fight? Kat mana tu Fight? By the way, welcome to the stream Fight. Tapi pernah je aku apa tu tengok stream kau Fight. Awas. Apa, bila nak solo dengan saya? Apa khabar semua yang tengah tengok live streaming ni? Aku harap korang dalam keadaan sihat selalu dan sentiasalah dalam keadaan yang sihat, okey? Kena musik kena blok kan daripada Unify. Alright, let's go guys. Oh ya ke, thanks lah support newbie macam saya ni. Ha, no problem Fight. Aku pun newbie juga, sama-sama lah kita support. Sabar, aku nak bergerak. Ping ping ping, sabar. Lah, tinggal lagi jap. Aku boleh ambil headphone. Naik motor kau. Tak kena. Leona bawa exhaust kot, bukan ignite. Kan kaling-kaling ignite sebab dia nak stop damage aku. Tak apa, kau boleh kill J tu dengan AZ tu. Kau boleh bagi damage banyak dengan dia. Okay, aku akan aim Jinx. Sebab auto attack kau kan after 1 hit dapat free damage. Dan stun. Atas ke tu, Nauzi dulu lah kalau nanti tu. Stun dia banyak sangat. Tu dah pasal EA pun ada stun lol. Tu lah cakap. Eh Brom pun dia, Brom pun Leona sama. Ha. Leona sama je 3 stun. Eh Brom pun boleh tahan kak weh. Kau kalau pandang main Brom main lah. ID ni 1-3 Brom lah. Ni dia untuk ID ni 900k. Oh ya yeah. Tak tahu pula aku. Oh ya ke, okay. Berapa lama dah stream? Berapa lama? Aku start stream bulan 5 tahun lepas. Tak sampai setahun lagi lah, basically. Kejap eh guys, kalau korang ada bagi komen ke, nanti aku baca lepas game, okay? Kita nak fokus sikit. Sekejap, sekejap. It's okay, it's okay. Dia orang nak all in eh. Oh, sebab dia orang dah level 2. Power strike level 2. Pak Aeroni kat sini. Ya, kita tak level 2 ni. Seronok dia orang. Ya, kita boleh fight. Boleh fight.
Apa tu? Timur menang kot. Standard lah. Kau guard tu. Aku ambil cannon. Ya Allah, Inui ni duduk dan diam lah. Duduk dan diam. Nice. Nice poke tu. Alah, tak terdapat. Wait, ni. Wait, no. Oh! Don't die, bro. Bro, don't die, bro. Sorry. Aku shock. Terbang. Dah biasa dah. Dengan izat lalu macam tu. Okay. Dengan izat lalu macam tu. Kalau bunuh-bunuh, aku shock tak. Macam. Laju dapat 600 follower. Main LOL saja ke atau ada main game lain lagi? Ada main game lagi Fat. Aku ada main game Dead by Daylight, Apex Legend, PUBG jarang ah, tapi pernah main ah. Itulah dia game-game yang aku sebut. Aku dah stop PUBG. Banyak sangat update lah. Pandai kepada aku. Oh, dia beli dua tu, Doran's Blade. Aku pergi ward kejap eh. Aku boleh aku balik. Okay. So tak payah ward dah kan. Vazir lah aku ward. So kita balik dulu. Beli item. Aku pernah main driver pakai 5 dolar. Wih gila kau 5. Patut hang jual lah. Okay. Semua. Tapi jual lah. Sikit-sikit lah. Macam dah siap biar Ford jual satu. Aku jual satu. Banyak aduh. Aku pernah tengok MF beli 3 je. Sebab apa kan kali tu aku rasa ada damage, kau stack kill, kau stack left. Habis cogah semati. Leona warding kot dekat river. Ni kau tahu kita level 6 all in je. Alright. Nak aku ulti Jinx eh? Ya ulti je. Alah, tak tembak lah. Apasal ni? Tak fokus aku. Ya. Easy white. Cik Vana coming. Leonov. LOL. Dua-dua low tu. Weh, kau gila. Weh, aku lupa lah dia ada. Weh, Leona tu E mati kau. Weh, jungle. Allah, my hook. Tak kena pula. Kau relax je, Naisa. Kau relax je. Main santai. Tapi sayang lah. Takut lah, kata aku mati kan. Aku kira-kira hampir mau mati lah bila jungle datang. Lol. Siapa tu? Welcome to the stream. Thank you for the like. Ha. Mati maruah. Pembuli. Memang maruah lah. Kau mati tak sesi. Kau bawa pulangan je. Dia maruah. So Timo bully oh cugas.